Menerusi laman TikTok Zura8511, tular satu video yang memaparkan ramai kanak-kanak yang berkumpul di perhimpunan pagi sebuah sekolah rendah. Apa yang mencuri perhatian ialah gelagat salah seorang kanak-kanak lelaki yang dilihat bersemangat melaungkan alunan zikir apabila ianya dipasang. Meninjau ke ruangan komen, rata-rata netizen terhibur dengan gelagat kanak-kanak tersebut dan meninggalkan pelbagai reaksi mengenai perkongsian ini.